Thank you. Okay, let's go. Let's go. Gasa, ha? Tambah masuk, guys. Orang semua dah start mancing. Dasarlah. Kita Lola Ranger pun boleh datang lambat. Kita setelkan hal mana yang patut dulu. Baru kita pergi mancing dengan tenang. InsyaAllah. Assalamualaikum. Makan lah batik lah. Itu dia. Sepatu pentapar lipat kudu. Daripada Bakso Apapet. Dah gasak, dah gasak. Salam dulu, Cik. Cik. Ha? Aras, aras. Ah, ni duk anak buang kau ni. Duk kau sewa dengan mancing. Halo, halo. Malu boleh tahan, Cik. Hai, Cik. Hari ni kat belakang tak ramai orang ah? Ha? Kat belakang tak ramai orang. Malah aku Jangan lagi, cik. Jangan lagi datang. Dia belum pusing lagi. Kamu ambil ke? Kalau nak asyik nak pakai ni? Dalam tu? Kalau asyik nak pakai? Ya, kena kiri. Kiri. Okay, sorry. Oh, saya atas. Eh? Mana ni? Ah, pusing. Pusing lagi saya, nanti ni. Oh, saya punya. Ah, awak punya? Ah, ni pusing pak. Awak mana? Mana ni? Oh. Okay. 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 Oh, kelak kabut. Oi. Alhamdulillah. Jangan lagi, cik. Mata ikan makan. Kalau tak datang, Pak punya makan. Dia baru ni nak mancing.
Baru ada masa nak mancing. Alhamdulillah. Waduh, hati aku. Alapun jangan jejer. Dia makan diam. Eh, slide kedua. Kiri, eh, kanan-kanan. Ah. Oi, batal. Eh. Ya. Ya. Play biji. 3 Kerja malam lah, sebaik kerja malam. Ha, kerja malam, paling. Oh, ya, boncet tu, macam lama tak pancing ni. Malah nak menyelit. Macam diketuk. Dia ambil balik. Dia ambil balik lah. Eh.
Main-main lah makannya. Tenggelama apa ni. Ke ikan merah ni. Betul. Cabut kulit kepala dia. Merah dia. Ketuknya sikit-sikit. Dia ambil. Makan tak makan ni. Okey. Kanan bang. Kanan. Okey okey, tegak-tegak. Alhamdulillah. Okey. Kaci yang ketiga. Alhamdulillah. Wih, sini ya. Kena tepi je. Kena tepi je. Dia bagi lama lah dia. Alhamdulillah rezeki. Allah. Okey. Strike. Yang keempat. Kiri. Dia ada kat kolong. Allah apa? Rugi. Alhamdulillah. Tak ada rezeki. Allah. Yang keempat lucut guys. Tengah nak jack ring. Lucut. Thank you.
Okey. Ha, ketuk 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 ketuk. Oh. Scam. Aduh. Kena scam gang. Cubik lagi. Kuat tu cubik dia. Oh, kena terus. Huh. Oh, Allah. Panas hati. Balik lah. Nak pukul 3. Main sini 4 jam je. Tak larat lah. Tak larat, tak larat. Jom tengok hasil. Empat ekor, empat ekor. Gambar dulu eh. Oi, ni dah. Untung. Empat ekor je. Seekor Cik Sor bagi. Aku tadi lagi seekor tadi muncul. Nak jack tadi, nak jack tadi. Lucu pula. Aduh. Bukan rezeki. Ni pun dah dapat ekor, alhamdulillah. Ayuh pulang. Potong. Okey, okey. Jap. Yep.